Oh. Boleh lepas gitu. Wah. Ni box S. Kalau TV korang biasa-biasa pun, benda ni boleh tukar jadi smart TV terus. Boleh tengok YouTube, Netflix, Disney Plus, Prime Video, movie, drama, kartun anak dan paling penting boleh tengok bola juga bosku. Kualiti dia bukan biasa-biasa. Support 4K, Dolby Vision dan Dolby Atmos. Jadi gambar nampak lebih cun, sound pun lebih padu kalau speaker korang support. Interface dia senang pakai. Ada Google TV, Chromecast dan remote voice control. Untuk aku, ini antara device paling berbaloi kalau korang nak upgrade TV lama tanpa perlu beli TV baru. Nak tengok harga? Link aku letak dekat di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam Ismail Channel. Kali ini sebenarnya kalau buka thread dan sebagainya, banyak orang berterima kasih dengan kecekapan polis-polis Indonesia, guys. Tahu kenapa? Sebabnya yang peliknya, kalau korang tengok video CCTV yang tersebar dari lapangan terbang Soekarno-Hatta, memang ramai terkejut, guys. Sebabnya ada seorang co-pilot warga Malaysia ditahan selepas pihak kastam Indonesia menemui lebih 26 kg pil ekstasi bersama sejumlah kecil syabu dalam bagasinya. Lebih mengejutkan lagi, laporan awal mendakwa dia baru saja menerbangkan pesawat dari Kuala Lumpur ke Jakarta. Yang buat ramai rakyat Malaysia bercakap sekarang bukan sekadar kes dadah ni, tapi persoalannya macam mana bagasi itu boleh terlepas dari KLIA, guys. Ni. Banyak tu, bos. Seorang co-pilot Malaysia Airlines bernama Moh Sufi bin Othman ditangkap di Bandara Soekarno-Hatta dengan 26 kg ekstasi atau setara dengan 7.114 butir di dalam kopernya, teman-teman. Dan seluruh gerak-geriknya itu sejak turun dari pesawat terekam oleh CCTV dan dirilis oleh Bea Cukai. Mulai dari pengambilan 2 koper sampai diarahkan lewat jalur fast track khusus kru pesawat. Jadi jalur yang biasanya lolos tanpa pemeriksaan yang ketat. Namun analisis intelijen ternyata sudah mengincar penerbangan Kuala Lumpur Jakarta itu dari awal. Di dalam kopernya petugas juga menemukan 4 gram dan 1 botol kecil urin cadangan yang diduga disiapkan untuk mengelabui tes narkoba mendadak. Dan hasil tes urin aslinya itu positif 3 jenis sekaligus, sabu, ekstasi, dan kokain. Artinya menurut Bea Cukai, dia tuh menerbangkan pesawat penuh penumpang dalam kondisi sedang memakai. Sekarang dia ditahan di rutan Bareskrim Polri. Seorang co-pilot Malaysia Airlines Setakat laporan rasmi, ada suspek ni lah kan, ni yang diceritakan tadi kan, membawa 26 kg, guys. Berapa banyak tu, guys. Satu perkara yang menarik perhatian ialah reaksi netizen Malaysia sekarang ni. Ramai yang mengucap terima kasih kepada pihak berkuasa Indonesia kerana berjaya mengesan kes ini sebelum dadah tersebut sampai ke tangan lebih ramai orang. Ada juga memuji ketegasan Indonesia dalam penguatkuasaan undang-undang dadah. Tapi pada masa yang sama, ramai turut bertanya satu soalan lah, yang samalah. Kalau dadah itu sudah berada dalam bagasi sejak berlepas dari Kuala Lumpur, kenapa ia tidak dikesan lebih awal? Persoalan itu memang sedang hangat dibincangkan. Bahagian ni kita kena bezakan antara fakta dan andaian lah. Fakta yang diketahui ialah dadah ditemui ketika pemeriksaan kastam Indonesia. Tapi setakat ini belum ada bukti rasmi yang menjelaskan sama ada dadah itu sudah berada dalam bagasi ketika melalui proses pemeriksaan di KLIA atau terdapat faktor lain yang masih disiasat. Dalam masa yang sama, kes-kes rampasan dadah di KLIA juga sebenarnya kerap berlaku dan polis dan kastam Malaysia telah menahan puluhan kedai tu, bagian tu, serta merampas yang bernilai jutaan ringgit dalam beberapa operasi tahun lepas. Jadi belum tepat untuk terus membuat kesimpulan bahawa sistem
keselamatan KLIA gagal, mungkin ada something di sana, ataupun yang memang dorang sudah incar daripada KLIA lagi sampai ke Jakarta. Apa yang lebih membimbangkan sebenarnya ialah jika benar seseorang kru penerbangan boleh terlibat dalam jenayah seperti ini, confirm profession juruterbang dia dan kru kabin habis guys, kena interrogate dan sebagainya. Tadinya setiap hari ribuan penumpang menyerahkan keselamatan mereka kepada mereka nih. Suatu kes seperti ini memberi kesan besar kepada keyakinan orang ramai terhadap industri penerbangan. Kalau ada individu yang menyalahgunakan kepercayaan itu, confirm tindakan tegas memang perlu diambil guys. Tapi pada masa yang sama kita juga jangan menghukum seluruh lah, sebab spekulasi itu banyak, andaian itu banyak guys. Tetapi ialah kita serahkan kepada yang pakar. Jangan pakar itu bersubah hati apa semua tu sudahlah. Yang penting kita inginkan clean lah. Sebab benda ni pun masih dalam siasatan dan proses perundangan. Jadinya kita tunggulah keputusan rasmi dan bukan kepada yang kita tengok sekarang ni, sebab terlalu banyak cerita guys. Tapi kita bersyukurlah juga benda ni sudah terkantoi sebelum benda tu merosakkan lebih banyak orang-orang yang pembelinya dan penggunanya juga. Kalau ada pandangan daripada kalian ataupun korang, komen di bawah guys.